Rasa sangat teruja, berbesar hati dan juga gaji di sini sebagai watak Tun Hasmah, yes. Juga. So, kita akan cuba yang terbaik nanti. Saya Azad Amir, saya akan memegang watak sebagai Tun Mahdi Muhammad. Saya terkejut, at the same time honoured. Okay, being given a task or satu watak yang sangat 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 besar. Hopefully, when shooting starts, everything will go as planned. Saya akan tahu filem ini akan jadi filem sejarah. Mm-hmm. Of course saya akan gembira. Yang kedua, saya gemetar sebab saya memegang watak YB Nurul Izzah, yeah. Yang saya rasa dia seorang wanita hebat. Mm-hmm. Dan saya sebenarnya rasa kecil sangat dibandingkan dengan Nurul Izzah, tapi saya kena bersemangat untuk meyakinkan penonton bahawa saya adalah YB Nurul Izzah dalam filem ini nanti.